Dividen ASB 4.25% je, okey ke? Hello semua, nama saya Faiz Azmi. Saya adalah pakar pinjaman perumahan. Kalau korang nak beli rumah atau nak refinance rumah, please let me know. Tapi sebelum tu, please like and subscribe to this channel supaya kalau I ada video yang best-best yang nak share dengan korang, you will be the first to know. Video ni direkod pada 23 Disember, 3 petang. Maknanya, Tan Sri Zati dah bagi tahu dah berapa dividen ASB, which is 4.25% tambah bonus. Bonus tu kita letak tepi lah. For the first 30,000 je bonus tu. For most of my clients, investment diorang memang lebih daripada 30,000. So kalau nak senang cakap, bonus tu cuma RM225 sahaja. Yang lagi penting adalah the base dividend, which is 4.25%. Persoalan dia, 4.25% ni baik ke tak baik? Sebelum I jawab soalan tu, kita kena tahu objektif sebenar ASB. Dia ada dua mandat sebenarnya. Tapi mandat nombor dua tu adalah tersirat sedikit. Jadi, I akan fokus on the first mandat dulu. 30 tahun lalu, Tun Mahathir dia tengok keadaan ekonomi di Malaysia. Orang Melayu dan orang Bumiputera in general tak nak menabung. Bila you and your group tak menabung, you tak ada power tau. You tak ada economic power. You tak boleh paksa orang menabung. You kena ajak dia menabung. Orang Melayu ni, dia takut. Takut apa? Takut hantu? Bukan. Dia takut duit tu hilang. Bila dia invest, duit tu hilang. Dulu, nak minta diorang ni letak duit dalam bank savings account je pun susah. So can you imagine how difficult it was untuk ajak diorang ni simpan duit dalam unit trust, dalam stocks, dalam property? Tapi iyalah, you nak untung, you kena ambil risiko sikit, betul tak? Semua orang tahu kan, high risk high potential return, low risk low potential return. Tapi masalahnya, Tun Mahathir nak diorang punya economic powers ni pun naik juga. So solution dia adalah low risk tapi high return. Logik ke? Logik lah juga. As long as ada banyak pihak-pihak yang menyokong. So jawapan dia adalah Amanah Saham Bumiputera. In the first part of this video, I explain objektif-objektif sebenar ASB. Now, I nak bagi jawapan pendek untuk persoalan topik ni. ASB dividend tahun 2020 4.25%, okey ke? Jawapan pendek dia adalah yes, okey je. Especially if, nombor satu, you ada duit yang you nak park. Park ni maksudnya you nak letak duit tu sekejap. Sebab you nak pakai duit ni in the near future untuk buat investment-investment lain. Contohnya, nak beli rumah, nak bayar duit deposit. You dah liquidatekan you punya aset-aset lain, dah jadi cash. Tapi, belum sampai masa lagi untuk you sign the SPA dan bayar deposit. So, duit tu you letak mana? You letaklah dalam ASB. Itulah namanya parking. Sebab nombor dua pula adalah kalau you memang layak untuk buka ASB account. Just so you know ramai orang kat luar sana, they wish dia boleh buka ASB account. Tapi dia tak layak sebab nama tabung ni adalah Amanah Saham Bumiputera. So maksudnya, kalau you layak untuk buka ASB account ni, you are privileged tau. You ada kelebihan daripada orang lain. Sebab nombor tiga pula, if you jenis yang tak nak risiko. You tak nak you punya investment capital tu berkurangan. You nak at least dia maintain ataupun dia naik sikit je. Tak nak kurang. Lastly, if you jenis yang nak return lebih sikit je daripada inflation rate ataupun daripada FD rate, which is fixed deposit rate. So if you fulfill one of the criteria orang yang patut invest dalam ASB ni, which is nombor satu, you nak park duit, nombor dua, you memang layak pun, nombor tiga, you tak nak ada risiko on your capital, last kali, you nak ada return on your investment, tak perlu banyak tapi lebih sikit daripada inflation rate. So at this point, I shouldn't have to elaborate further kenapa you should invest in ASB. Tapi I guess it's okay, I will explain advantage ASB over all the other instruments in the market. As I have mentioned before, ASB ni is a fixed price fund. You pay RM1, you dapat 1 unit. You pay RM10,000, you dapat 10,000 unit. So in that sense, it is not surprising that the benchmark for this fund is the 12 months fixed deposit account from Maybank. So you pergi compare lah, 4.25% lawan dengan Maybank 12 bulan fixed deposit rate for the year of 2020. So advantage nombor 1 was the return. Advantage nombor 2 pula adalah dia punya liquidity. If you look at the ASB, you boleh masuk duit tu and you keluar bila-bila. There is no term. You tak perlu janji dekat ASB kata, abang, saya nak letak duit ni dalam masa 3 bulan. And even if you letak duit tu dalam 3 bulan saja, you still dapat dividend tau untuk 3 bulan tu. Tapi fixed deposit bukan macam ini. You kena janji dekat diorang, you kena sign a form saying that you nak pledge duit ni untuk 3 bulan, 6 bulan, 1 tahun, whatever. Tapi kalau you nak pakai duit tu because of emergency, bank akan kenakan penalty tau atas you and your money. So ASB memang jelas lagi liquid daripada FD. With ASB, let's say you letak RM10,000 dalam ASB hari ni, in about 2 days, you decide you nak kahwin, you nak pakai duit, you nak keluarkan duit tu, masih RM10,000 lagi. Which will bring me to my third point.
no entry cost. So there is an investment instrument dekat luar sana. You nak letak duit dalam tu, you kena bayar a sales charge. The sales charge ni will eat up a bit of your investment. So for example, macam kita ikut tadi, RM10,000 you letak duit tu hari ni, lusa, esok lusa you nak kahwin, you nak keluarkan balik RM10,000 tu, there is a very very high chance that you punya duit tu bukan RM10,000 lagi. Dah jadi RM9,500 ke, RM9,600 ke. Which in my opinion is not wrong, it's not illegal, it's allowed in the country. Cuma as an investor or a depositor, you have to be aware of all these things lah. ESB, no sales charge. This investment instrument, other sales charge. Which will bring me to my fourth point, fixed price fund. Which I believe I dah cover ni sikit tadi when I compared fixed deposit with ESB. So in the Malaysian market, there are two types of funds. Satu is the fixed price fund, which is the ESB. Lagi satu is the variable price fund. Variable tu maksudnya dia berubah-ubah. Maksudnya hari ni kau tengok 50 sen satu unit, esok pula kau tengok 55 sen satu unit, ataupun lusa kau tengok 43 sen satu unit. Dia berubah-ubah. Harga dia berubah-ubah ikut dia punya underlying asset performance, which is usually the stocks. So can you imagine, kita ikut contoh tadi ya. You invest RM10,000 hari ni, lepas tahun you nak keluarkan duit tu sebab emergency, for example. It's not impossible ya, because of the changes of the price of the unit. By the time you nak keluarkan duit, nak withdraw duit tu, RM10,000 yang you invest 1 year ago now dah jadi RM8,000 ataupun RM7,000, for example. You can still withdraw the money, but you will get less lah. So advantage ESB in this situation is that it is fixed price fund. You letak RM10,000 sekarang ni, you dapat RM10,000 juga whenever you want to withdraw the capital. Which will bring me to my fifth point, guaranteed capital. PNB guarantees the capital, yeah? Whatever money that you invest in ESB is guaranteed by PNB. And the mechanism is macam gini, yeah? The return for ESB, pulangan untuk ESB adalah dalam bentuk dividen. Kalau ikut logiknya, dividen yang paling teruk pada satu-satu tahun tu adalah 0%. Maknanya, whatever you invested for the past 1 year, satu sen pun you tak dapat. Dapat kosong je. And since there is no such thing as negative dividend, your capital, whatever deposit that you've made into ESB, dia tak akan naik. Tapi, dia tak akan turun. Just to be clear, the guarantee of your deposit ni bukan datang daripada PIDM. It is PNB yang guarantee you punya deposit ni. So in that sense, guarantee daripada PNB ni adalah dalam bentuk dia janji. Dia janji dia akan beli unit-unit yang you jual balik dekat dia. You order RM200,000, you nak jual balik dekat PNB, PNB akan bagi RM200,000 balik kepada you. So just to conclude this whole discussion, siapa yang patut invest dalam ESB? Nombor satu, orang yang tak tahu lagi dia nak letak duit dia dekat mana. Waktu ni dia belum lagi belajar pasal instrumen-instrumen investment yang lain. Dia belum belajar lagi pasal unit trust. Dia belum belajar lagi pasal investment in stocks. Dia belum belajar lagi pasal properties. Tapi dia ada duit dan dia layak untuk buka account ESB. It's easy. Letak je duit tu dalam tu, you will never go wrong, insyaAllah. Orang nombor dua pula, orang yang dia ada duit, dia tahu pasal semua-semua ni, tapi dia sengaja tak nak invest dalam tu sebab dia nak ada return, some return, tapi dia tak nak ada risiko. Tapi as we know, the return from bank fixed deposit ni is kurang daripada ESB as shown in the benchmark. So ESB would give them the right place. Low risk, good return. I wouldn't say high return, but a good moderate return. So what is beyond ESB? Apa lagi yang you perlu tahu pasal ESB? One option is the ESB financing. Meaning that you akan pinjam duit bank, you invest dalam ESB, you dapat dividend ESB, and you bayar installment kepada bank. Nanti I akan explain pasal ESB financing dalam video-video yang akan datang. Another option is adik-beradik ESB jugalah, unit trust. But if you need trust, you have to be careful sikit. You need to find a good consultant. That should be it. Thank you very much for listening to what I have to say about ESB. If you rasa video ni membantu, please like it and then share dengan kawan-kawan adik-beradik klik yang you rasa memerlukan pertolongan-pertolongan macam gini ya. Dan jangan lupa subscribe dan follow sebab kalau I ada video-video yang best yang I dah post, you akan dapat notification. Thank you and take care.